pohon cinta yang dulu mekar berbunga kini layu tiada bermaya. Tidak mungkin kembang lagi dan berseri. Okey, meja ni, meja ni. Okey, meja sini. Hai. Meja ni. Hai. Alicia. Damia. Okey, meja ni. Lambai. Okey, Arash. Mana? Gelak, gelak, gelak. Ha. Lambai, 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 lambai. Lambai, lambai. Ha ha. Sedap tak? Sedap. Jagi teman kakek eh. Sedap. Sedap. Nanti teman kakek eh. Tu Akilan tak duduk lan. Ni sini kursi. Okey. Dah. 3 4 5. Tekan dah. Allah tekan dah. Tekan dah. Okey dah. Apa pula? Ini cuba. 1 2 3. Action, action. Action. Foto. Kono-kono, kono-kono. 1 2 3. Dah. Dah. Okey, 1 2 3.